Okay guys, drift yang kelima. Okay, Inai kita tumpu kepada Encik Ajun kita. Dia menggunakan rod Pirate Strike. Nombor? Tiga. Tiga. Wairol Kasut Selatan menggunakan nombor? Satu. Nombor satu. Yes, strike. Pirate Strike memang padu guys. Pam jangan ragu-ragu guys. Yes. Ha. Tu dia. Rogol, rogol. Nah, rogol tetap rogol. Oh, jinak dia. Jinak dia kena dengan Rod Pirate Strike. Yes. Terbang. Okey, king kita, king kita. Ini Maito 0820. Maito. Strike lagi pula. Allah, oh, lucut pula. Sekejap, sekejap bang. Sekejap, Cendol. Abang ada table bang? Huh? Table. Table. Ada apa? Pakai table bang. Table lagi senang pak. Haa. Okey, sekejap eh. Tolong. Cendol. Eh, Adi lagi benda lagi. Angkat sini awak. Tak. Angkat. Angkat. Pakai duduk beri. Allah, lucut lah. Dia lompat lah pula. Ah. Okey. Yes. Alhamdulillah. Aduh. Ini nak skrim ah. Sudah lah. Jom. Gaya sikit, Wak. Ada pesanan tak, Wak? Pin. Lama tak jumpa Sarul. Sarul pun lama tak jumpa. Hai. Nek. Okay, king kita. Pakai tempel. Yang lucut. Pasal okey dia apa? Jam 90. Okey, jam 90. Hardcore. Red hit. Okey, kalau nak siapa nak beli rod Maito, boleh order dekat kedai Syarul, Dr. Brain. Rod Maito. Tu dia. Solid. Solid buka dah. Solid buka. Ya, yeah, Maito. Maito Light Jigger 0820. Manap. Manap. PD Kurnia mantap. Hari ni tak sompek nak strike lagi. Asyik buka ikan orang, simpan ikan orang. Talang ni kumpul-kumpul. Aduh. Okay guys. Tolong apa tu? Okay, kelepas ni kita drift yang ke-6. Mari kita lihat. Drift yang ke-6. Penggunaan Rod Pirate Strike. Viral dengan Ajoy. Yes, yes, nampak tak? Okay. Korang kena beli Rod Pirate Strike ni guys. Memang padu. Dia kena apa, Wak? Pam tambah ragu-ragu. Acrobatic. Bangga, Ajoy. Ah, jom. Tengok. Wow! Okey, Pak. Tahan dulu, Pak. Tahan dulu. Sikit, Joy. Okey, kita nak lambung. Kita tengok. Rock Pirate Strike lambung. Yeah! Okey, Tuan Raji. Okey, semua nak ikan. Itu dia penggunaan Rock Pirate Strike. Padu, guys. Okey, orang belakang 4. Tak nak ngalah lagi. 4 juga. Baik. Manap. Alah. Diam. Okey, kecoh sekarang ni. Ada kepil lah.
Ha? Semut lebih. Okey. Okay. Rod Captain. Rod Captain New Pro. New Pro. Okey, kalau nak rod ni boleh hardcore angler. Bolehlah risik-risik hardcore. Oh. Oh, jaga. Tak sikit. Okey, okey, okey. Apa apa. Tak lepas, tak apa. Kepit sikit je. Tak, tak, tak. Dia tak kepit. Umpil, umpil. Dia tak kepit. Ha? Dia umpil, umpil. Oh, bumbung tu. Ha? Tak bumbung. Okey, ikan yang ke-6. Satu naik, satu lucut. Alright guys. Drift yang ke-7. Okay guys, drift yang ke-7. Okay, sekarang ni Wairul telah memotong. Come on Joy, come on Joy. Yeah, boleh. Dia potong tang belakang. Tak cendol main tadi ya? Apa? Dia kolom. Pisah lah. Ingat sangat ni. Gulung 1, 2, 3 berhenti. 2, 3 berhenti. 2, 3 berhenti. Jangan pisah. Okay. Ah, tu dah yat. Okay, yeah. Cantik. Akhirnya. Akhirnya. Drift yang ke-7. Apa yang nak omah kita? Ah. Iaitu peserta, eh bukan peserta. Pemain nombor 5. Oh, ilah. Ah, lucu. Ngacau ni. Mahal pula dan kat sini ngacau penuh. Ah, itulah dia. Agak hari yang banyak ni. Penuh landed lagi dah suka. Treble tak ada. Kenapa tak pakai treble? Kena pakai mata tiga. Potong, potong, potong. Apa? Potong leader, leader. Masuk dalam apa? Masuk dalam ni. Sabar, sabar, sabar. Masuk dalam leader. Sabar, sabar. Ada kesilapan teknika kat situ. Okay guys, drift yang ke-7. Miss call sahaja. Sekian.